kumpulan kedua 68 migran Syria tiba di TUDM Subang pagi tadi. Mereka daripada 18 warga itu menaiki penerbangan Air Asia dan disambut oleh Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi bersama Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rohani Karim. Ahmad Zahid berkata, kumpulan migran berkenaan akan ditempatkan sementara di Seti Alam dan diberi sijil perakuan cemas serta dokumen sementara untuk menetap di negara ini.